paling kita main. Siapa nak tengok pengantin pula? Siapa nak tengok pengantin? Alah, semua tak nak tengok. Nak tengok lah. Suara. Ayuh lagi. Pengantin lelaki kan boleh. Buat batu permata kita ular tu kena buang tu. Nanti kita tengok pengantin. Okey. Kita tengok pendekar kita. Raja Sehari. Amir. Wahai Adinda. Safiqah. Hati tu. Okay.